A Malaysian terror suspect was caught in Philippines while he was trying to flee and come into Malaysia. Yeah, earlier on there was one Malaysian suspect or a suspected Malaysian arrested by the Philippine authorities. Kononnya dia ni pakar buat bom. Yeah. So saya mengesahkannya bahawa memang dia adalah seorang rakyat Malaysia daripada Kelantan. So itu saja yang kita tahu sekarang ini, yang kita tidak tahu lah di bawah military watch or something like that. No. Okay, but was he caught with explosives because no. The reports said that? That was the claim by the Philippines, but apa yang kita tahu sepolan ni apa nama this Malaysian ni memang seorang apa nama supporter kepada pejuang Islam di selatan Filipina itu.